Sí. Baik, Ais, sekali lintas langsung negeri-negeri diteruskan ke Bumi Kenyalang. Abang mewakili Abang Abdul Samad. Dengan itu, silakan dengan laporan yang telah pun disediakan. Terima kasih Kamaldi Agasapuri, salam hormat dan salam sejahtera. Sarawak akan terus bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan yang baharu di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad demi menjaga kepentingan rakyat Sarawak berasaskan lunas-lunas perlembagaan persekutuan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, ke arah itu kerajaan negeri amat berharap Kerajaan Persekutuan akan memberi perhatian yang serius terhadap pembangunan di Sarawak, khususnya pembangunan infrastruktur dan penyelesaian terhadap sekolah-sekolah daif di seluruh negeri. Beliau juga berdoa agar keprihatinan Kerajaan Persekutuan terhadap pembangunan di Sarawak akan menyemarakkan lagi taat setia anak Sarawak terhadap Malaysia selaras dengan tema Hari Kebangsaan tahun ini, iaitu Sayangi Malaysiaku. Ketua Menteri menyatakan demikian dalam perutusan pada buku program Cenderamata Majlis Jamuan Teh bersempena Hari Kebangsaan Peringkat Negeri di Miri. Datuk Patinggi Abang Johari juga sekali lagi menyatakan pendirian Sarawak untuk meneruskan usaha mengembalikan hak-hak Sarawak yang terhakis seperti mana yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan Perjanjian Malaysia 1963. Jelasnya ini termasuk membuat pindaan terhadap Ordinan Perlombongan Minyak 1958 untuk memperkukuh fungsi kawal selia kerajaan negeri terhadap industri minyak dan gas, hiliran mahupun huluan di negeri ini selaras dengan usaha untuk memastikan hak-hak Sarawak terus terpelihara. Tambahnya, Sarawak juga akan terus memperjuangkan pembangunan bagi menentukan seluruh rakyatnya menikmati kemudahan asas dan infrastruktur yang baik. Sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak diraikan dalam suasana harmoni, meriah dan penuh kesyukuran. Di Miri, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bersama lebih 300 hadirin daripada pelbagai lapisan masyarakat menghadiri Majlis Jamuan Teh bersempena sambutan tersebut. Selain jamuan teh, majlis memperingati kemerdekaan negara ini turut diserikan dengan pelbagai persembahan. Ini termasuk nyanyian, tarian kebudayaan, persembahan petikan muzik tradisional orang Ulu Sape, deklamasi puisi kemerdekaan serta lakonan kemerdekaan oleh pelajar-pelajar sekolah menengah kebangsaan Ria Miri, Kolej Tunku Haji Bujang, SMK Lopeng Tengah dan Sekolah Kebangsaan South Miri. Sementara itu, di Kuching, tinjauan kru RTM di sekitar pusat bandaraya mendapati sejak awal pagi lagi beberapa lokasi tumpuan pengunjung mula dibanjiri orang ramai yang mengambil kesempatan cuti umum ini dengan meluangkan masa bersama keluarga. Bagi kelab pencinta hewan eksotik Kuching, mereka menggunakan peluang tersebut bagi menganjurkan Karnival Hobi Merdeka yang mempamerkan pelbagai spesies hewan eksotik kepada penggemar hewan. Ini untuk menarik minat remaja kah, orang yang dekat luar nun, untuk tarik minat dengan orang kepada haiwan-haiwan eksotik dekat situ. Karnival itu antara lain untuk berkongsi minat atau hobi bersama masyarakat pada Hari Kebangsaan selain memperkukuh lagi hubungan silaturahim antara masyarakat pelbagai kaum. Dalam pada itu, Hari Kebangsaan yang pertama kali diraikan di bawah pucuk pimpinan baharu Kerajaan Pakatan Harapan diharap agar terus membawa negara maju ke hadapan. Semoga Malaysia baru dapat menerajui Malaysia dan negeri Sarawak khususnya dan dapat melaksanakan segala kehendak rakyat. Selamat Hari Merdeka saya ucapkan kepada seluruh rakyat Malaysia yang menyambutnya dan sayangi Malaysia ku. Selamat Hari Merdeka untuk saya ucapkan selamat Hari Merdeka supaya negeri kita makmur, aman, sentosa dan bahagia selalu. Selamat Hari Merdeka, sayangi Malaysia. Okay, harapan kami semoga Malaysia terus maju. Sarawak? Sarawak pun sama saja. Okay. Selamat Hari Merdeka 2018, sayangi Malaysia. Apa saya semoga rakyat Malaysia satu padu, tidak berpecah belah. Mengingatkan silaturahim sama bangsa. Semoga rakyat Malaysia hidup aman dan damailah sampai bila-bila. Selamat Hari Merdeka, sayangi Malaysia ku.
Tahun ini, Bandaraya Miri telah dipilih sebagai tuan rumah sambutan Hari Kebangsaan yang ke-61 peringkat negeri Sarawak. Rentetan daripada kejadian malang yang menimpa penduduk sekitar Ulu Oya, Rajang Area Security Command atau RASCOM, akhirnya ditubuhkan pada 26 Mac 1972, sebulan selepas kematian mendiang penghulu Imban. Ia bagi membendung kegiatan Parti Komunis Kelantan Utara, PKKU, atau turut dikenali Parti Rakyat Kelantan Utara, PARAKU, daripada terus berleluasa di bahagian ketiga Sarawak, bersama wartawan Ruth Ampong untuk kupasan siri kedua mengenai RASCOM dan penghulu Imban. Selain menjaga keselamatan orang awam, turut menjadi fokus utama RASCOM ialah melaksanakan pembangunan di kawasan operasi mereka seluas 58,544 km² meliputi keseluruhan bahagian Sibu termasuk Serike, Kapit dan Mukah. Pentadbiran RASCOM ditunjangi tiga jawatan kuasa utama iaitu jawatan kuasa RASCOM, jawatan kuasa perancang gerakan dan jawatan kuasa perang saraf, manakala operasi RASCOM melibatkan tiga komponen utama iaitu unit tentera, polis dan orang awam. Mengimbas kembali saat bertugas sebagai polis, Angkai Anak Cukan, pesara polis berkongsi saat genting beliau ketika ditembak komunis di kepala sepanjang 4 das dan 1 di tangan demi menyelamatkan rakannya. Kejadian itu berlaku di antara Jembatan Durin dan Jembatan Salim yang terletak di Jalan Salim Stabau, masih segar di ingatan beliau. Tidak tembak itu, tembak semua itu. Pulai aku, baru waktu itu, merada-rada Cina semua itu. Kuah lebih aku 9 lalu jam pagi ya, berserak tembak hil main sudah tu. Nya tadi pulak aku kira kini ngabangkai nung yang nauli ame bangkai yang kadang ame musuh api dah masangkin baru aku dah ni antara masangkin baru ni dah lihat hati kau jet kena apa diri aku ni banyak yang tadi semua tahu dapat mau ambil sikit mesin kena semua tahu sepe kalau kena tu tu kena berkat lebih berian bagai kau kepiat kena saya keempat itu empat ke empat tahun tahun kelekat. Hari itu kemarin ada bukunya masuk pak. Sementara itu, anak mendiang penghulu Imban, Benedict Bato, pernah berkhidmat sebagai polis hutan, turut mengakui Sibu adalah kawasan yang sering berlakunya pertumpahan darah. Nggak ada api terik, nggak ada api nama-nama. Nak balai polis ubah kelama deh, dapat nyuci jalan. Berapa kali nyuci kau sejarah buam, tapi ya buam semien. Di samping agenda utama penubuhan RASCOM, perkara utama yang dilakukan adalah mewujudkan skim penempatan semula, iaitu kawasan penempatan yang membantu penduduk membangunkan ekonomi selain terdapat kemudahan infrastruktur. Dikenali sebagai operasi berbatak atau operasi empuruk, ia masih kekal sehingga kini, iaitu di Skuau, Nanga Tada, Nanga Cagau, Nanga Ngungun, Rantau Panjang dan Nanga Dap. Impak daripada penubuhan RASCOM, strategi skim penempatan semulanya dan pelbagai operasi termasuk operasi Jala Aman, operasi Ngayau, terbukti berjaya membuatkan komunis menyerah diri. Pada 21 Oktober 1973, seramai 585 ahli peraku diketuai Bong Ki Chok menyerah diri dalam operasi Aman dengan menandatangani perjanjian keamanan atau deklarasi Sri Aman antara Bong Ki Chok dan Ketua Menteri Sarawak pada ketika itu, Tun Datuk Petinggi Abdul Rahman Yaakob di rumah Sri Aman. Selepas berlakunya deklarasi aman, semakin ramai komunis yang menyerah diri, termasuk tentera OMT diketuai Ubong Anak Nueng dan 40 ahlinya menyerah diri pada 1986. Ancaman komunis berakhir sepenuhnya pada 17 Oktober 1990 apabila kerajaan dan 52 anggota PKKU menyerah diri dan menandatangani perjanjian di Kuching menjadi titik noktah ancaman komunis di Sarawak. RASCOM dibubarkan secara rasmi pada 6 April 1995. Penubuhan Muzium RASCOM pada Jun 2013 ilham Panglima 9 Brigade pada ketika itu iaitu Brigadier Jeneral Datuk Steven Mundau yang bertujuan agar pengorbanan RASCOM tidak lenyap dalam catatan sejarah negara. Terdahulu sebelum penubuhan Muzium RASCOM pada 2012, satu upacara khas memindahkan rangka mendiang penghulu Imban dari Ulu Pakoh telah dilakukan
menerusi Ops Mai Pulai dan disemadikan semula di Monumen Khas di Tanah Perkuburan Skim Penempatan Semula Nangas Kuau. Terbukti penubuhan RASKOM berjaya melumpuhkan kemarahan pihak komunis pada masa itu. Gabungan tentera, polis dan orang awam menjadikan RASKOM gagah dan kuat dalam menjaga keselamatan penduduk dan harta benda. Sesungguhnya, sejarah RASKOM wajar dicontohi dalam usaha mengekang sebarang anasir yang boleh mengancam keselamatan negara. Syabas RASKOM. Rud Ampong bersama juru kamera Juni Belon untuk Berita Aktif. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sarawak telah mengeluarkan 315 saman atas pelbagai kesalahan trafik dalam operasi khas bersempena Ambang Merdeka di seluruh negeri malam tadi. Operasi di 14 lokasi tersebut diketuai pengarah JPJ Negeri Muhammad Syafiq Anas Abdullah. Jumlah saman tertinggi dikeluarkan di Kuching iaitu sebanyak 106, Sibu 40 saman, Miri 35 dan 30 saman di Serian. Sri Aman pula mencatat 28 saman diikuti Bintulu dan Betong dengan masing-masing merekodkan 19 saman, 11 di Stesen Penguatkuasaan Serian, 7 masing-masing di Mukah dan Stesen Penguatkuasaan Setapang, 6 di Limbang, 3 masing-masing di Stesen Penguatkuasaan Skaloh dan Lawas serta 1 saman di Serike. JPJ turut mengeluarkan 150 notis untuk pelbagai kesalahan lalu lintas termasuk notis arah periksa kenderaan ke pejabat, notis sita kenderaan dan notis arah timbang khas untuk lori. Sementara itu, pengarah JPJ Negeri ketika ditemui pada operasi khas tersebut di Kuching mendedahkan operasi khas tersebut memfokuskan kepada kesalahan trafik yang biasa dilakukan pengguna jalan raya. Antara kesalahan-kesalahan yang banyak dikeluarkan adalah tiada lesen memandu. Still highest lagi di negeri Sarawak ni ramai tak ada lesen memandu. Yeah. Yang keduanya RKM tamat tempoh iaitu road tax tamat tempoh, di mana juga kita mengesan kenderaan motosikal dan kereta masih melakukan kesalahan-kesalahan yang sama dan juga gagal mempamerkan road tax dalam kenderaan masing-masing. Dan juga beberapa kesalahan-kesalahan teknikal lainlah yang melibatkan modifikasi motosikal dan juga plate number pensi. Muhammad Safiq turut memberitahu kesalahan tidak memiliki lesen memandu merupakan kesalahan trafik paling tinggi dilakukan. Jelasnya, kesalahan ini disebabkan pelbagai faktor termasuk tidak membuat pembaharuan setelah lesen tamat tempoh, tidak mengambil ujian memandu terutama dalam kalangan belia bermotosikal selain faktor kadar lesen yang tinggi. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Kamal. Silakan.